Walaupun mempamerkan prestasi cemerlang dalam saingan Liga Super musim ini, Johor Darul Ta'zim, JDT, FC sentiasa memastikan kecemerlangan seiring dengan evolusi luar padang. Salah satunya ialah membuat penambahbaikan Gimnasium Harimau Selatan. Penambahbaikan di sini ialah penambahbaikan bahagian dapur pusat latihan junior JDT di Padang Mawar. Ini adalah untuk memastikan bahawa pemain di game mendapat makanan segar sebelum dan selepas latihan. Pusat latihan junior JDT digunakan oleh tiga pasukan iaitu JDT FC Kedua, pasukan bawah 23 tahun JDT FC, JDT FC Ketiga dan JDT FC Keempat. Sebaik sahaja perkara ini dikongsi di laman media sosial Johor Southern Tigers, ramai yang memuji langkah yang diambil oleh pentadbiran JDT FC. Ini menunjukkan bahawa pihak pengurusan sentiasa prihatin dalam membangunkan asas pasukan dalam pelbagai aspek untuk jangka masa panjang.